Assalamualaikum, Pak Pau. Pak Pau. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Nggak mau. Assalamualaikum. Terus, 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 terus. Gimana wow-nya, Pak? Wow. Oh iya, pinter. Assalamualaikum. Wow. Terus, terus, terus. Pak Pau. Terus, terus, terus. Wow. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Wow. Oh, Pak ada tamu. Pak Pau. Terus, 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 terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus, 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 terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Adep sini atuh, Nak. Eh, Pak. Pak Pau. Eh, Pak. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Mana assalamualaikumnya, Pak? Wow. Wow. Terus, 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 terus. Wow. Wow. Wush, mantap, guys. Keren, guys. Wow. Assalamualaikum. Wow. Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus, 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 terus. Pak Pau. Wow. Oh, wow. Gimana, Pak? Oh, wow. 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 Terus, terus, terus.